Hari ni aku kaya bersekar dengan member aku, Dadak Gravel, Johor Bahru. Jadi aku nak buat satu bike check lah, sebab nak jumpa memang susah sikit lah. Aku jarang nak jumpa dia. Okay, kalau orang yang tengok YouTube ada follow subscribe dia, nama dia channel dia rehat.my Malaysia MY tu. Okay, ni dia. Ni orang dia. Alright, Syukri Yasin. Kita orang panggil dia Kongo. Tak tahu sebab apa, jangan tanya aku. Okay, hari ni aku nak buat bike check basikal dia. Korang teka basikal apa agak-agak? Kalau contohlah, kalau kau tak tengok topik, mesti kau tak tahu ni sebenarnya ni Casio Plus. Apa? T-Ice. Ni Casio T-Ice. Okay, jadi sekarang ni aku nak buat check dia, sebab basikal dia dah tak standard lagi dah. Yang standard aku rasa frame dengan wheelset, frame group set, jalan dengan gear. Ya. Yang lain dah tak. Okay, jadi kau explain lah apa basikal-basikal kau kan. Apa kau buat di sini? Okay, ni Casio Plus, okay. Size 54. Alright. So tinggi aku 170. Okay. So make sure kau beli size 54 lah. Okay. Sebab aku pernah order size 52 Kecil sangat. Alright. Jadi ni Saddle Brooks ni bukan datang kan? Tak ada. Kan, okay, Saddle Brooks ni aku take out dari basikal lama aku. Okay. So bontot aku memang aku suka pakai ni je. Tapi ada problem lah. Hujan kena sarung. Betul. Tengok kita orang main hujan hari ni. Tengok kepala degil tak degil. Okay. Crankset. Nampak yang crankset lain? Okay, aku upgrade ke crankset sebab di Casio Plus dia bagi square tapered punya crank. Biasanya crank lah kan? 42T FSA. So aku upgrade ke sini sebab aku lately banyak main kat gravel kan. So bibir dia dah goyang teruk tau. Alright. Tukar ke siap kan. Okay, selain tu apa lagi kau buat Aku nampak kat sini automatic kita nampak colour lah. Colour sebab dah terlampau ramai orang pakai colour T-Ice tu. Aku OCD sangat dengan colour tu. Jadi kau remove kau remove paint kan? Aku jadikan dia raw. Kalau kau tengok betul, nampak sini aja. Zoom sikit. Okay. Ni karat ni. Ni karat ni under delica tau. Karat ni bukan karat. Ni dia delica, tapi kita nak buat start konsep Kongo dia nak buat rusty lah kan. Kau liker satu can je kan? Liker satu can je. Satu can je. Okay, selain itu apa? Tayar. Ya. Tayar bukan tayar stok ni. Tayar stok dia WTB kan? Ya. Aku tukar ke Gravel King sebab dia ada bunga sikit. Sebelum ni aku pakai WTB Wolverine untuk gravel. Ni untuk aku all around lah. Aku pakai ni. Okay, nice. Kasut pun orang nak tahu juga kasut kadang-kadang. Kasut aku pakai Shimano XC5. So dia tali dia nampak style lah kan? Nampak style. Okay. Bag. Front bag aku pakai Chrome. Oh, ini brand Legend guys. So, Legend. Dia boleh jadi sling bag dengan handlebar bag. Yang aku suka dia senang buka. Senang access lah. Waterproof lah? Waterproof kan? Tak waterproof. Kurang waterproof lah. So dia untuk urban ride aku akan pakai ni. Okay. Jadi kita yang main hujan ni cek pasal lah sebenarnya. Okay lah. So, lain apa lagi aku cari? Buat masa ni basikal ni belum completely siap sebenarnya. Ada barang lagi nak kena racun. Okay, kita ambil view daripada matahari lah. Cantik sebenarnya basikal dia. Cantik setup dia. Alright. Aku paling tak suka sebenarnya basikal ni sebab dia 9 speed tu je. Yelah. Nanti mungkin aku akan upgrade ke 11 speed. Basikal ni akan pergi lagi 2, 3, 4 fasa lagi. So nanti senang kata aku bagi Kongo siapkan basikal dia. Nanti kita tunggu yang dia punya ultimate setup dia. Korang tunggu je. Jadi apa-apa hal, korang boleh follow channel dia rehat.my. Nanti aku bagi link lah. Jangan risau lah. Mesti aku bagi belanja link je. Okay. Kita nak sambung kayu. Kita jumpa next. Alright. Bye-bye.